with you. You're not afraid of the dark, are you? Why do you seem so scared? All I wanted to do is play with you. You're not afraid of the dark, are you? Don't be afraid. Come with me. I will show you where I play hide and seek. Do you want to play hide and seek? You hide, and I'll find you. I know things no one knows. Help me. I'm begging you. Can you help me? Get yours today on Shopee. Hi, Assalamualaikum semua orang. Kabar Nasim here. I hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day. So, hari ni kita masih lagi dalam beruang teddy bear. Sebab hari tu kita dalam part 1. So, hari ni kamu nak sambung part 2 tentang kisah seram pasal kawan-kawan yang kerja dekat kubur tu. Tapi kepada yang baru tekan video ni and korang macam bela, part 2? Part 1 yang mana? Korang boleh tekan dekat description box below. Ada link kamu letak part 1. So korang tengok yang tu dulu, baru korang tengok balik video ni. Okay? Kalau tak korang tidak faham. So, tanpa membuang masa, sebelum kita mulakan, jom kita baca doa dulu. Mohon perlindungan dari Allah dari gangguan-gangguan syaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada bisikan-bisikan syaitan, dan aku berlindung juga kepadamu, wahai Tuhanku, daripada kedatangan mereka kepadaku. Amin ya rabbal alamin. So, cerita dia macam ni. Kadang-kadang tanah kubur ni lembab. Sebab mata air daripada bawah tanah tu dia naik ke atas. Dan inilah sebabnya kadang-kadang kita tengok kubur cepat mendap kan. Selalu orang yang kerja kubur ni bila nampak tanah tu mendap, dia kenalah tambah lagi tanah. Kadang-kadang orang selalu kata, ni mesti anak derhaka ni. Ni mesti hidup tak cukup amalan ni. Sebab tu lah kubur dia mendap. Tapi selalunya sebab mata air, tanah jadi mendap. Kalau korang ziarah kubur kan, korang perasan dekat area kubur penuh dengan minyak. Tepi-tepi tu macam ada air bertakung. Permukaan dia tu macam berminyak. Ini apa yang Pakcik Ramli tu explain dekat Akil. Air berminyak tu sebenarnya minyak mayat. Ya guys, minyak mayat. Kamu pun first time dengar ni. Minyak dari mayat weh. Sebab badan kita manusia kan ada lemak kan. Lemak tu minyak. Minyak tu bila letak dalam air kan dia terapung. So bila mayat reput, lemak tu jadi lapisan minyak sampailah naik ke atas permukaan. Kadang-kadang kalau korang tengok, dia nampak macam warna merah nak ke hitam, macam darah. Tu semua minyak daripada mayat. Kadang-kadang memang bau busuk. Mana-mana penggali kubur tu memang tahulah. Kadang-kadang kena guna baldi, nak simbah, nak keluarkan minyak yang bertakung tu, korek balik. Kadang-kadang dah korek, bila mayat dah sampai, penuh balik air. Kena cedok balik air tu keluar. So itu sedikit introduction lah. Jadi kebetulan dekat kampung ni, kawasan tapak tanah perkuburan tu dulunya kawasan yang berpaya. Ada laluan mata air dekat bawah tanah and memang selalu berlaku limpahan air. Lagi-lagi bila waktu hujan. So kubur tu memang kerap lah air melimpah kalau hujan. Si Akil ni memang tak tahu pasal benda ni. Kadang-kadang dia ingatkan minyak tu entah dari mana datang kan. Jadi satu hari ni kubur tu penuh dengan minyak yang macam darah ni. Akil pula waktu tu pakai slipper je waktu dia bekerja dekat situ. And Akil kata biasanya pekerja-pekerja kat situ memang tak pakai kasut. Kadang-kadang kaki ayam je. Masa Akil tengah pasang kepuk tu, dia pakai slipper tu, memang agak kotor lah kaki dia. Habis je pasang apa semua, dia balik semula ke rumah kontena dia tu. Time tu petang lagi lah, macam asap macam tu kan. Dia balik tu terus baring
And Nono dah tertidur dah. Memang barai gila lah hari tu. And korang tahu tak, dia tidur dengan busuk-busuk macam tu, kaki tak basuh. And kaki dia tu ada melekat minyak-minyak mayat tu. Dan time tidur tu dia ada mimpi pelik tau. Dia mimpi ada seorang pakcik ni, baju dia lusuh sangat-sangat macam homeless. And then ada budak kecil lelaki ikut je Akil pergi mana-mana dalam mimpi tu. And then Akil katalah, kenapa ikut aku daripada tadi? Lepas tu benda-benda tu macam diam je dan ikut sekali lagi ke mana Akil pergi. Sampai Akil rasa rimas, Akil kata dalam mimpi tu, Pergilah. Tiba-tiba pakcik tu bersuara dalam mimpi tu, ambillah kami, janganlah tinggalkan kami. Terus muka pakcik tu berubah jadi seram sampai buatkan Akil ni terjaga dari tidur dia. Waktu dia terjaga tu, dia bangun-bangun je dah maghrib weh. Dia terkejut ush, aku tidur? Macam mana aku boleh tertidur dengan kotor-kotor macam ni, tak mandi kan? Korang bayangkanlah kaki dia tak basuh, melekat dengan minyak mayat yang macam darah tu. Sejak daripada tu lah dia kena ganggu teruk sekali. And dia terfikir, adakah sebab aku bawa benda tu masuk dalam rumah kontena ni? And pernah sekali tu dia tidur macam biasa lah, memalamkan atas toto dia tu. Bangun-bangun je, dia ada dekat tempat lain, bukan dekat atas toto dia, tapi dekat tempat dia buat batu nisan, atas lantai simen. Masalahnya kalau bangun-bangun dah pagi, dah terang benderang, nampak matahari tu tak apalah juga. Ni bangun-bangun pukul 3 pagi mat, seram mat. Sejak tu dia kerap lah juga kena tindih kan. Tapi kadang-kadang dia rasa sebab mungkin badan dia penat sangat. Yelah kan kerja, kalau banyak order tu memang sampai tengah malam. Boleh jadi sebab badan penat sangat kan, kita kena tindih. Rasa orang kata apa, dalam saintifik tu lah yang urat saraf kita tu kan. Tapi dalam banyak-banyak kena himpap tu, ada sekali tu yang paling susah dia nak lupakan. Malam tu dia macam tengah separuh sedar tak sedar tau. On the way nak tidur dah lah time ni. Memang nak terlelap dah. Sekali pop, kena tindih. Rasa macam kena ikat time tu. Tak boleh nak gerak, tak boleh nak bercakap. And dia nampak benda tu sangat menakutkan. Rambut dia panjang, tengah termenung, tengok muka dia. Benda tu tengah mencangkung atas badan dia sambil dia tekan dada Akil. Akil cuba azan tau, tapi mulut dia tu macam kena kunci. Susah sangat. Tiba-tiba benda tu bisik, janganlah pergi. Time ni dia fikir Allah je, dia kata. Dia terus pejam mata, baca dalam hati, azan dalam hati. Lepas tu dia slow-slow lemahkan badan dia. Dah lemah tu dia terus macam tu, dia terus buka, terus kuatkan balik diri dia. Macam dia tolak Allahu Akbar, terus boleh bangun. Itu salah satu pengalaman dia kena himpap yang paling seram yang dia pernah lalui. Sebab benda tu dia nampak and jelas depan mata dia tengah tekan, siap bercakap lagi. Ada satu lagi pengalaman seram yang berlaku dalam tandas. Tandas dia ni dekat luar tau, luar kontena bilik dia tu lah. Pernah sekali tu dia tengah mandi tau. Masa tu dalam lepas azan isyak macam tu, tiba-tiba dia rasa seram sejuk tu datang. Time tu dia tengah angkat gayung, mandi dia laju jugalah sebab dah malam kan. Tiba-tiba ada orang ketuk, tam, cepat sikit, dia kata. Dia pelik lah, sejak bila pula ada orang lain guna tandas ni juga? Pakcik Ramli dah balik. Waktu tiba-tiba dia teringat, terfikir benda tu, terus benda tu dah tak ketuk tau, pintu toilet tu. Masa tu dalam hati Akil, sah benda tu datang. Buka-buka je pintu toilet tu, ada Pakcik Ramli kat depan pintu toilet tu. Terkejutlah Akil, lah memang betul Pakcik Ramli rupanya. Pakcik tu pun masuk. Akil buat macam biasa lah kan, masuk dalam rumah kontena dia. Tiba-tiba dia terfikir, kenapa Pakcik Ramli macam pelik, tak pandang muka aku langsung. Terus je masuk toilet tu. Elok je dia terlintas benda ni. Tiba-tiba ada orang ketuk pintu bilik kontena dia tu. Dengarlah macam bunyi besi kan, sebab kontena tu besi. Dia pun buka. Rupa-rupanya tu Pakcik Ramli yang ketuk. Pakcik Ramli tu hantar makanan. Ni Pakcik ada beli ni mi goreng mamak, makanlah. Lepas tu Akil ni dah terkejut. Cepatnya. Bukan Pakcik masuk toilet ke tadi? Lepas tu Pakcik tu kata lah, Pakcik dari warung tadi. Makan sana, teringat kamu tu bungkus satu. Jangan lupa makan ya. Ya Allah, malam tu tak tidur malam weh. Tak tidur Akil, duduk teringat siapa yang masuk toilet tadi tu kan. Dan itu pertama kali tau benda tu datang menyerupai Pakcik Ramli. Kali kedua, time ni petang-petang. Waktu tu matahari ada je. Elok je si Akil ni berbual santai petang-petang dengan Pakcik Ramli ni dekat pondok. Berbual pasal kepuk, pasal tanah kubur lah kebanyakannya. Sampailah Pakcik Anwar ni kata dia nak balik dah. Cuma yang peliknya,
selalunya dia balik naik motor. Tapi kali ni dia balik dia jalan kaki. Tapi time tu Akil tak ada pelik lagi. Sampailah keesokan harinya, Cik Ramli datang. Dia cakap, semalam ada apa-apa ke masa pakcik tak datang? Akil pelik lah kan. Bila masa pula pakcik tak datang? Kan semalam kita duduk bual-bual kat pondok tu. Lepas tu pakcik ni katalah, pakcik MC semalam pergi klinik. Sudah. Habis tu dia duduk berbual lama petang-petang tu dengan siapa? Tu yang Akil ni pelik. Hebat betul lakonan benda tu kan. Sampai tahu semua pasal kubur tu lah. Memang lakonan menjadi Pakcik Ramli tu menjadi sangat. Sebab Akil memang betul-betul ingatkan tu Pakcik Ramli. Itulah beberapa pengalaman seram yang dia tak dapat lupakan sepanjang dia kerja kubur dekat situ. Sampailah dia berhenti kerja tu pun sebab dia nak balik ke hometown dia lah dekat Melaka tu kan. Dia ada dapat kerja kat sana. Masa lagi beberapa hari dia nak berhenti tu, adalah borak-borak dengan pakcik-makcik yang ziarah kubur dekat situ. Diorang ada cerita ke sebenarnya banyak penampakan dekat kubur ni. Pakcik Ramli tu antara yang paling lama lah bertahan dekat sini, kerja dekat sini. Dia je dari dulu tetap. Lepas tu Akil terfikir lah, yelah mungkin sebab Pakcik Ramli pun ada rumah sendiri kan, tak duduk dekat dalam kubur tu. Habis kerja boleh terus balik kan. Ni sebab Akil duduk dalam rumah kontena yang ada dalam kubur tu. That's why lah macam-macam gangguan pelik yang dia hadapkan. And then Kama ada tanya juga tau si Akil ni, wait, selalu kan kita tengok majalah Mastika tu kan since dia kerja kat situ kan, tak ada ke pengalaman yang macam dalam buku Mastika tu, macam tiba-tiba ular banyak-banyak datang lah, macam sebab dia tu anak derhaka lah apa semua tu kan. Tapi Akil kata so far tak ada lah yang nampak dengan mata dia yang zahir tu, dengan mata kasar dia tu, so far tak ada lah nampak kan. Dia kata ular kalau jengking tu ada, tapi tu pun seekor dua sebab sebelah tu hutan kecil lah. Jadi kadang-kadang ada kat lah ular tu. Cuma ular yang banyak-banyak dalam macam buku Mastika tu dia tak pernah jumpa lagi lah. Mungkin dekat mata kasar tak nampak kan. Tapi siksaan kubur tu wujud je guys. Anyway, Alhamdulillah tak adalah kisah benda tu ikut dia sampai balik Melaka. Alhamdulillah. So tu sajalah kisah pengalaman si Akil ni bekerja dekat kubur. Kalau korang ada juga kisah-kisah seram, pengalaman korang bekerja kat tempat yang seram, kat tempat yang keras, kamu boleh cerita kat Kama untuk Kama kongsi dengan peminat creepy sekalian. Kita orang bersedia untuk mendengar pengalaman seram anda. Okay, boleh hantarkan dekat email kamarinawork29@gmail.com. So thank you kepada Akil sebab sudi berkongsi cerita ni. Dia kata dia nak nama dia dirahsiakan sebab dia tak nak kawan-kawan dia tahu yang dia penakut waktu kerja dekat kubur tu. Lelaki memang macam ni. Okay, so thank you dah tengok video ni sampai habis. For those who are new to my channel, don't forget to hit the subscribe button below and turn on the notification bell so that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye bye.